Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia. Saya Muhammad Azizi Rahim dalam Berita Pagi Sarawak, edisi Ahad 20 Mac. Permintaan terhadap produk coklat single origin atau berperisa unggul semakin meningkat dan menunjukkan trend positif. Timbalan Menteri Perusahaan, Perledangan dan Komoditi, Datuk Willy Mongin berkata ke arah itu, Lembaga Koko Malaysia melalui Koperasi Kluster Koko Sarawak Berhad telah mula mengeluarkan dan memasarkan produk tersebut. Datuk Willy Mongi memberitahu setakat ini lima produk coklat single origin Sarawak telah diperkenalkan antaranya produk coklat single origin Puncak Borneo yang dihasilkan oleh pekebun koko dari Padawan. Manakala empat lagi produk adalah dari kawasan tanaman koko Julau, Asajaya, Serian dan Sarike. Selain itu, katanya Kementerian melalui Lembaga Koko Malaysia kiat melaksanakan program pembangunan usahawan coklat bagi membangunkan usahawan coklat tempatan melalui latihan kemahiran pembuatan coklat, pemberian insentif peralatan dan mesin, hikmat nasihat pembangunan perniagaan serta pemasaran yang lebih efektif. Katanya program ini dirangka bagi menghasilkan produk koko dan coklat yang berdaya saing di pasaran tempatan dan luar negara. Datuk Willy mendedahkan demikian pada program Jelajah Agro Komoditi Keluarga Malaysia memperkasa komuniti wanita dalam sektor agro komoditi koko di Teng Bungkap Siburan Serian. Program yang disertai 114 peserta wanita itu bagi menedahkan golongan tersebut untuk menyertai sektor agrokomoditi. Program sehari berkenaan meliputi ceramah mengenai peluang dan potensi koko di peringkat huluan, pertengahan dan hiliran selain perkongsian pengalaman serta demonstrasi pembuatan coklat. Kerajaan menggalakkan lebih ramai belia di negeri ini untuk terlibat dalam bidang kraft sejajar dengan inisiatif Kementerian Pelancongan, Seni dan Budaya untuk melebar luas latihan kemahiran kraft ke arah meningkatkan sosioekonomi mereka. Menterinya Datuk Sri Nancy Shukri memberitahu pembukaan kampus satelit Institute Kraft Negara IKN di Sarawak akan memberi peluang kepada semua kaum atau etnik di negeri ini untuk mendapatkan pendidikan dan kemahiran yang lebih baik serta berkualiti. ia juga katanya bagi memperkasakan agenda Bumi Putra menerusi penyediaan akses dan peluang pendidikan bagi pembangunan modal insan. Beliau menjelaskan di kampus satelit IKN ini, pengajian yang ditawarkan mengguna pakai standard kemahiran pekerjaan kebangsaan NOSS oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran dan Dekumen yang menggariskan keterampilan yang diperlukan oleh pekerja mahir bagi sesuatu bidang dan tahap pekerjaan serta laluan untuk mencapai keterampilan tersebut. Datuk Sri Nancy berkata demikian pada perasmian Kampus Satelit Institut Kraft Negara Sarawak di Kuching. Kampus Satelit IKN Sarawak ini menempatkan seramai 13 orang pelajar dengan 7 pelajar sedang mengikuti latihan sijil kemahiran Malaysia SKM Tenunan Songket dan Destar di Kuching dan 6 orang sedang mengikuti SKM Tenunan Puak di Betong. Sementara itu, kraft tangan Malaysia menerusi Kampus Satelit Institut Kraft Tangan Negara, IKN, akan terus meningkatkan kualiti latihan kemahiran kraft dari semasa ke semasa sesuai dengan bidang pengajian dalam konteks norma baharu. Pengerusi Lembaga Pengarah Kraft Tangan Malaysia, Datuk Rubiah Wang, memberitahu IKN mereka bentuk pengajian secara blended learning yang menggunakan kaedah hybrid iaitu secara dalam talian dan bersemuka. Beliau berkata pengajian secara hybrid yang menggunakan platform digital ini selari dengan matlamat Sustainability Development Goals iaitu pendidikan berkualiti. Datuk Rubiah juga memaklumkan peranan IKN diperkukuh dengan pengiktirafan sebagai pusat bertauliah oleh Jabatan Pembangunan Kemahiran melalui penawaran program Sijil Kemahiran Malaysia SKM. Sijil SKM ini katanya memberi peluang kepada belia untuk mempelajari kemahiran kraft secara formal dan fleksibel serta menyediakan program pengajian sepanjang hayat Datuk Rubiah berkata demikian pada majlis perasmian kampus satelit IKN Sarawak di Kuching. Golongan wanita harus mengubah corak mentaliti mereka dalam usaha memajukan karier bagi memastikan peranan kaum hawa itu terus relevan. Menteri Pemodenan Pertanian dan Pembangunan Wilayah, Datuk Seri Dr. Stephen Rundi Utom berkata, golongan wanita perlu mengubah persepsi bahawa wanita perlu sama taraf dengan kaum lelaki memandangkan era digital tidak memandang kepada soal itu. Sebaliknya, Datuk Sri Dr. Stephen Rundi menjelaskan wanita perlu membuktikan kredibiliti, kecekapan dan keboleh pasaran mereka dalam mengendalikan sesuatu perkara. Tambahnya lagi, kesedaran secara tuntas untuk meningkatkan kemahiran dan pengetahuan penting bagi golongan wanita jika mereka mahu melakukan sesuatu perubahan yang boleh meninggalkan legasi. Beliau berkata demikian pada majlis penutupan persidangan kebangsaan wanita Dayak di pusat konvensyen Borneo Kucing BCCK. Program Jualan Keluarga Malaysia (PJKM) yang diadakan di 90 buah lokasi meliputi 31 kawasan parlimen di seluruh Sarawak berjalan lancar serta mendapat sambutan yang amat menggalakkan daripada penduduk setempat menurut pengarah Kementerian Perdagangan Menurut pengarah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, KPDN HEP Sarawak, Datuk Stanley Tan, sepanjang program itu diadakan pihaknya mencatat nilai jualan mencecah RM2.292 juta. ringgit. Ramai 123,386 orang pengunjung lah yang datang setiap hari, dua hari ya dalam program kita dan uh, jualan juga mencecah 2.292 juta. Uh, itu petu uh, jumlah keseluruhan selama program ini dilaksanakan di pendalaman uh, serawak Datuk Stanley Tan berkata demikian selepas pokobat program jualan keluarga Malaysia di sebuah pasaraya CCK lokal di Kuching. Beliau berharap orang ramai mengunjungi pasaraya atau sektor peruncitan yang mengadakan PJKM di kawasan masing-masing kerana harga keperluan asas yang ditawarkan adalah lebih murah iaitu sebanyak 20%. Antara barang-barang keperluan asas yang ditawarkan selama PJKM adalah seperti daging ayam, sayur-sayuran, minyak masak, gula, tepung, beras serta lain-lain keperluan rumah. Dalam pada itu, di Sarike, program jualan keluarga Malaysia PJKM dapat membantu meringankan beban keluarga golongan B40 dan M40 dengan menjual barangan keperluan asas dengan harga yang berpatutan. Ahli Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusuf Abdul Wahab berkata program tersebut bertujuan untuk memberikan penjimatan kepada golongan tersebut khususnya barangan keperluan asas yang penting bagi kegunaan harian. Insinyur Yusuf menjelaskan antara barang yang dijual pada program berkenaan adalah termasuk beras, tepung, minyak, gula dan sebagainya berharga yang berpatutan dan murah daripada harga biasa penjualan ini adalah mensasarkan kepada golongan-golongan keluarga B40 dan juga keluarga M40. Jadi membantu mereka dalam pembelanja harian. Jadi kita haraplah dengan penjimatan yang ada melalui jualan-jualan barangan yang ada di ditawarkan. Beliau berkata demikian ketika ditemui pemberita selepas melakukan tinjauan di PJKM bertempat di Taman Susur Jambu Sarike. Dalam pada itu, beliau turut menawarkan diskaun harga barangan selama 2 jam bermula jam 10 pagi hingga 12 tengah hari selama 2 hari program itu diadakan. Katanya bagi tempoh 2 jam itu, tawaran diskaun sebanyak RM1 untuk beras dan RM20 untuk minyak masak, gula serta tepung kepada orang ramai. Ujarnya inilah sokongan dan sumbangannya terhadap masyarakat sekitar agar mereka dapat menikmati barang dengan harga lebih murah lagi. Jabatan Alam Sekitar JAS Malaysia dan Sarawak Energy Berhad SEB dengan kerjasama beberapa agensi kerajaan negeri menganjurkan kempen satu ras satu pokok dan program komuniti pencegahan dan pemantauan kebakaran tanah gambut bersempena dengan sambutan Hari Bumi 2022 peringkat negeri Sarawak di Lubuk Ria Serian semalam. Berucap merasmikan majlis pelancaran tersebut, Ketua Pengarah JAS Wan Abdul Latif Wan Jaafar memberitahu kempen itu merupakan salah satu inisiatif JAS dalam meningkatkan kesedaran orang awam, agensi kerajaan dan juga swasta tentang pentingnya pemuliharaan serta pemeliharaan alam sekitar selari dengan program penghijauan Malaysia di bawah rancangan Malaysia ke-12 yang bermula pada tahun 2021 hingga 2025. Katanya kejayaan kempen ini bukan sahaja bergantung kepada pembabitan rakan alam sekitar malah memerlukan penglibatan daripada semua rakan strategik selain orang awam. Beliau kemudiannya menyempurnakan gimmick penyampaian anak pokok kepada penduduk kampung sekitar Lubuk Ria yang terlibat dalam program tersebut. Agensi-agensi seperti Jabatan Hutan Sarawak, Jabatan pertanian Sarawak dan University Malaysia Sarawak UNIMAS telah menyumbang sebanyak 370 anak-anak pokok hutan dan buah-buahan untuk kempen tersebut dan sebanyak 150 anak pokok telah ditanam pada program tersebut manakala selebihnya akan diserahkan kepada pihak koperasi penduduk melalui ketua kampung untuk ditanam di kawasan-kawasan pembangunan pertanian bersepadu IADA. Tiga lagi kes kematian dilaporkan di Sarawak akibat COVID-19 semalam. Menurut, jawatan, menurut laporan jawatan kuasa pengurusan bencana negeri, tiga kes tersebut melibatkan dua wanita dan seorang lelaki di Kuching dan Sibu berumur antara 73 hingga 82 tahun. Kesemua kes kematian tersebut mempunyai sekurang-kurangnya dua sejarah penyakit yang sama melibatkan penyakit darah tinggi dan kencing manis. Dalam pada itu, Sarawak terus merekodkan empat digit kes COVID-19 malam dengan 1,177 kes dan daripada jumlah tersebut hanya 10 kes berada dalam kategori 3, 4 dan 5. JPBN turut mengisytiharkan satu lagi kluster baru iaitu kluster Jalan Taiton Bau yang melibatkan pelatih, fasilitator dan kakitangan sebuah akademi latihan kerajaan. Sekian berita pagi Sarawak edisi Ahad 20 Mac. Keluarga Malaysia, segera lakukan ujian saringan kendiri jika anda mempunyai gejala untuk memastikan rantaian COVID-19 dapat diputuskan. Selamat berhujung minggu dan jumpa lagi.